Tiga remaja berusia 17 tahun ditahan di Tanah Merah Kelantan kerana dipercayai membuli seorang pelajar junior di asrama. Kesedaran mengenai hukuman kesalahan buli cyber masih lagi kurang dalam masyarakat. Malah jumlah mereka yang menjadi pembuli cyber juga semakin meningkat dalam masyarakat. Perbuatan buli cyber tergolong dalam kategori menganiaya orang lain dan jelas dikenal dalam Islam. Laporan tabung kanak-kanak pertubuhan bangsa-bangsa bersatu UNICEF menunjukkan Malaysia berada pada kedudukan kedua di Asia pada tahun 2020 bagi perbuatan bom cyber dalam kalangan belia. Mangsa tidak hanya dibuli secara lisan dan tulisan sahaja, malah ia dibuat melalui penyamaran, hantaran gambar yang sensitif, hendak secara maya semata-mata mahu menyakiti mangsa. Tonight, the information superhighway. The degree of impact of the media Is much more serious than people generally recognize. And it's an industry that's not dealing with things, it's dealing with consciousness, it's dealing with putting things into people's heads. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk tajuk kita kali ini, kita akan bincangkan tentang teknologi maklumat dan komunikasi. Jadi, apakah kepentingan TMK? Yang pertama, ia memudahkan komunikasi. Okey, dengan wujudnya uh, TMK ini, ia membolehkan kita berhubung dengan cepat dan mudah tanpa mengira jarak. Manakala yang kedua pula adalah sumber ilmu dan pembelajaran. Yang wujudnya TMK ini, ia dapat membantu kita untuk melalui internet supaya kita boleh mencari maklumat dan belajar di mana-mana sahaja. Ha, dan poin yang terakhir adalah meningkatkan produktiviti kerja. TMK ia membantu menyelesaikan masalah tugas dengan lebih cepat dan efisien. Baik, seterusnya kita akan bincangkan tentang hubungan antara kemajuan teknologi dengan nilai masyarakat. Yang pertama, ianya meningkatkan nilai kerjasama dan tanggungjawab. Masyarakat perlu menggunakan teknologi dengan bijak dan beretika. Yang kedua pula adalah mengukuhkan hubungan sosial. Teknologi memudahkan komunikasi dan kerjasama dalam masyarakat. Dan yang ketiga pula adalah menguji nilai moral. Kemajuan teknologi boleh menjejaskan nilai masyarakat jika digunakan tanpa kawalan seperti penyebaran fitnah ataupun ketagihan media sosial. Oleh itu, pengguna perlulah mengamalkan sikap berhati-hati dan berdisiplin. Ketika menggunakan teknologi, berdirinya saya di sini untuk menerangkan mengenai cabaran teknologi maklumat dan komunikasi yang disalahgunakan pada masa kini. Antaranya ialah cabaran mengenai maklumat palsu dan fitnah yang boleh menimbulkan kekeliruan serta pepecahan dalam masyarakat. Selain itu, ketagihan terhadap media sosial menyebabkan ramai pengguna mengabaikan tanggungjawab harian seperti pelajaran dan pekerjaan. Kemudian, ancaman keselamatan cyber seperti kegiatan penggodam, penipuan dalam talian dan kecurian data juga semakin membimbangkan kerana boleh menjejaskan privasi individu. Tambahan pula, pendedahan kepada kandungan yang tidak sesuai boleh membawa kepada kerosakan moral terutamanya dalam kalangan remaja. Okay, akhir sekali, kehilangan nilai sopan dan santun dalam komunikasi digital turut menjadi cabaran apabila segelintir pengguna tidak lagi menjaga adab dan bahasa ketika berinteraksi di alam maya. Seterusnya, saya akan terangkan tanggungjawab dalam penggunaan teknologi maklumat komunikasi. Penggunaan harus mengamalkan sikap beretika serta berhati-hati semasa menggunakan internet dan media sosial. Setiap individu perlu menjaga keselamatan maklumat peribadi, tidak mendedahkan data penting dan sentiasa memastikan kata laluan berada dalam keadaan selamat. Selain itu, pengguna perlu menghormati hak cipta orang lain dengan tidak menyalin atau menyebarkan bahan tanpa kebenaran. Penggunaan TMK juga harus disertai dengan nilai moral tinggi supaya tidak menyebarkan berita palsu menghormati pandangan orang lain dan menggunakan bahasa yang sopan. Tambahan pula teknologi maklumat komunikasi seharusnya digunakan untuk tujuan positif seperti menimba ilmu, meluaskan pengetahuan serta memudahkan urusan kerja dan pembelajaran. Akhirnya, pengguna perlu bijak mengawal masa agar tidak ketagihan kepada gadget dan media sosial sehingga menjejaskan tanggungjawab terhadap pelajaran keluarga dan masyarakat. Okay, seterusnya saya akan menerangkan tentang adab dalam penggunaan teknologi maklumat. Adab dalam penggunaan teknologi maklumat sangat penting bagi memastikan teknologi digunakan dengan cara yang betul dan beretika. Penggunaan harus menjaga tutur kata ketika berkomunikasi di media sosial dengan menggunakan bahasa yang sopan dan menghormati pandangan orang lain. Selain itu, penggunaan perlu menghormati privasi individu lain dengan tidak menyebarkan gambar, video, atau maklumat peribadi tanpa kebenaran. Penggunaan juga mesti me bertanggungjawab dalam menyemak kesahihan sesuatu maklumat sebelum dikongsi bagi mengelakkan penyebaran berita palsu. Di samping itu, Teknologi maklumat seharusnya digunakan untuk tujuan yang bermanfaat seperti pembelajaran, urusan kerja dan perkongsian ilmu. Akhir sekali, penggunaan teknologi perlu dilakukan secara sederhana agar tidak menjejaskan masa untuk keluarga, pelajaran dan tanggungjawab harian. Oleh itu, penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi sangatlah penting bagi membentuk masyarakat yang berilmu berakhlak serta mampu memanfaatkan teknologi demi kesejahteraan bersama. Okey, jadi mesti korang dah fahamkan penggunaan teknologi maklumat komunikasi dalam kalangan masyarakat. Jadi, apa lagi? Jom kita interview untuk tanya pendapat uh, remaja tentang berkenaan soalan ni. Ah, bang bang, free tak? Ha, free. Okey, nama siapa? Nama saya Daniel. Oh, Okey, Daniel. Okey, panggil? Panggil Niel. Panggil Niel eh? Uh. Alright. Boleh tak kita nak interview sikit? Ha, uh, boleh, boleh. Alright. So, kita nak tanya berkenaan teknologi maklumat komunikasi. Mhm. Uh -huh. Alright, soalan first. Okey, pada pendapat Niel kan? Eh? Mhm. Uh -huh. Okay, apa cabaran anak muda ni untuk menggunakan media sosial? Apa so, je jenis cabaran dia? Budak-budak Gen Z sekarang lah. Haa, ah, betul. Budak-budak Gen Z sekarang. Lah, dia macam uh, kalau dia orang guna gadget ni terlampau ah dia orang tak ada guna. Dia tak ada had masa dia orang gunakan gadget tu. Lepas tu dalam satu lagi dalam social media ni dia orang macam batakkan attention daripada parents hmm. tapi dia orang lebihkan daripada orang luar untuk minta attention semua. Hmm. hmm. Lepas tu setakat ni betul okay lah jawapan dia. Oh, okey okey terima kasih betul betul. Jangan kita Maksudnya kalau kita nak attention tu, pilihlah kepada orang sepatutnya Alright, mantap jawapan Alright. tu. Okey, Okay, soalan kedua. Okay, uh, macam mana kita nak jadi pengguna yang bertanggungjawab dalam media sosial ataupun TMK ni lah, teknologi maklumat hmm. komunikasi ni? Nah, Apa je kita boleh buat? Kita boleh buat manfaatkan dengan pembelajaran. Hmm, tak pun kita boleh melalui, kan kita orang Islam, kita boleh guna baca Al-Quran dalam tu semua. Lepas tu, dekatkan diri dengan Tuhan tu lebih better lah daripada um, apa ni baca yang lain-lain tu wish hmm. bagus lah point Niel tadi alright so yang terakhirlah Niel okay. soalan terakhir ya, boleh ya, eh tak kacau dah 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 eh dah alright mantap-mantap okey soalan terakhir kan cuba bagi contoh adab yang terbaik lah yang kita boleh amalkan dalam uh, untuk ni lah dekat platform digital ni apa je kita boleh buat untuk kita tunjuk adab yang baik adab yang bagus oh adab yang bagus eh untuk budak-budak zaman -budak sekarang lah hmm untuk budak-budak sekarang kita apa ni macam buat uh, kerja tu eh buat apa eh? buat uh, macam mana cakap content ke ha, content tu yang bermanfaat nak untuk masyarakat kat luar sana oh hmm. okey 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 betul betul jadi apa yang Neil bagi tadi korang amalkanlah right thank okay. you okay. Neil alright